Pas dan fitnah bagai isi dengan kuku. Tiada siapa yang mempertikai hasrat umat Islam untuk dipimpin oleh orang yang beriman. Umat Melayu Islam seharusnya merasa malu kepada Allah Subhanahu SWT ketika tampuk pemerintahan dan kepimpinan negara ini diambil alih dan didominasi oleh golongan bukan Islam. Perkara tersebut menjadi ujian ke atas umat ini yang berlaku selama 22 bulan di bawah Pakatan Harapan. Sedangkan 70% daripada jumlah penduduk negara ini adalah terdiri daripada kaum Melayu Islam. Demikianlah bunyi intipati suara muhasabah Ketua Muslimat PAS Malaysia, Senator Ustazah Nuridah Muhammad Saleh pada pelancaran Munajat Akifi Parlimen Indramakota di Masjid Kariah Balo seperti dilaporkan Harakah Daily 29 September 2020. Laporan tersebut memetik Nurida sebagai berkata Allah menjadikan acuan kepimpinan ke atas umat Islam mestilah diterajui oleh orang beriman yang ada kasih dan cinta kepada Allah sebagaimana umat dahulu yang dipimpin Nabi dan Rasul. Tapi jika sebaliknya jelas beliau umat Islam akan mengalami kehinaan ditindas musuh yang tidak henti menyerang sama ada secara sembunyi maupun terbuka seperti telah berlaku dalam sejarah. Noridah menyokong hujah dengan mengimbas tragedi dahsyat dan zalim perbuatan musuh terhadap umat Islam antaranya di Palestin, Myanmar, Yaman, China hingga lebih 800 juta kaum muslimin dinafikan hak tanah air. Katanya umat Islam telah mencari pelarian dan berbalah sesama sendiri. Selain sudut ekonomi di seluruh dunia, juga menyaksikan hampir semuanya dimonopoli oleh orang bukan Islam. Beliau menyeru bahawa umat Islam wajib bersatu hati dan ke kembali kepada Islam untuk bersama mempertahankan maruah terutama saat negara mereka dilanda konflik menentukan pucuk kepimpinan Lapor akhbar lidah rasmi pas itu. Menurut Harakah Daily, Noridah mengajak untuk memanjatkan rasa syukur kerana ujian yang dilalui umat Islam di negara ini berubah apabila Perdana Menteri Ketujuh Tuan Dr. Mahathir Mohamad meletakkan jawatan kesan dari itu katanya seluruh kabinet kerajaan pakatan harapan jatuh dan terbubar dengan sendirinya dan bertukar kepimpinannya kembali ke tangan orang Melayu yang memahami mengenai Islam tidak pernah sejak kemerdekaan seorang ketua muslimat PAS menyebarkan berita palsu yang paling dahsyat sebegitu Kononnya kepimpinan Kerajaan Pakatan Harapan tidak memahami Islam. Siapakah Noridah berbanding Datuk Seri Ustaz Ahmad Awang dan Datuk Ustaz Ghani Syamsuddin yang keduanya pernah dihormati sebagai tokoh PAS tetapi kini menjadi penasihat umum Parti Amanah Negara Amanah yang kini merupakan anggota Pakatan Harapan. Adakah kedua ulama itu tidak memahami Islam berbanding dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Datuk Seri Azmin Ali, dua tokoh tebu atap Perikatan Nasional. Adakah tokoh Melayu kleptokrat yang didapati bersalah oleh mahkamah tinggi dan dihukum penjara 12 tahun serta denda 210 juta ringgit lebih memahami Islam berbanding dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim? Adakah Datuk Dr. Khairuddin Aman Razali yang melanggar SOP kuarantin itu lebih memahami Islam berbanding dengan Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof? Tiada siapa yang dapat menolong jika jiwa sudah dijangkiti bebalisma tetapi apabila bebalisma itu diadun dengan menyebarkan berita palsu maka anda telah melakukan fitnah yang sangat dahsyat membuat penakulan dengan mengambil contoh apa yang berlaku di Palestin Myanmar Yaman dan juga China adalah sama dengan menyiratkan bahawa kerajaan pakatan harapan adalah zalim seperti pemerintah negara-negara yang disebut itu neridah juga menggunakan ayat 10 hingga 12 dalam surah al-waqiah sebagai motivasi terjemahan ayat tersebut berbunyi dan apuak yang ketiga pula ialah orang-orang yang telah mendahului dalam mengejarkan kebaikan di dunia yang akan mendahului mencapai balasan yang sebaik-baiknya di akhirat kelak. Mereka itulah orang-orang yang didampingkan di sisi Allah. Tinggal menetap dalam syurga-syurga yang penuh dengan nikmat. Siapa nuridah yang boleh menentukan orang itu masuk syurga dan orang ini pula masuk neraka? Izinkan Jom Channel mengungkap semula. Petikan harakah Delhi yang sepatutnya berbunyi begini. Umat Melayu Islam seharusnya merasa malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala ketika tampuk pemerintahan dan kepimpinan negara ini diambil alih dan didominasi oleh golongan ruai bidah. Namun para ruai bidah terus bergerak ke sana ke sini dengan hidung menunjuk langit kerana kononnya hanya merekalah Melayu yang memahami Islam.